Mengapa kipas cepat kotor? Mengapa kipas berhabuk walau berputar setiap hari? Agak mengherankan dan menimbulkan persoalan berkaitan kemunculan lapisan habuk yang tebal pada bila-bila kipas. Debu atau habuk yang ada di rumah kita sebenarnya terhasil daripada kulit, sel rambut mati yang dibebaskan dari tubuh badan manusia setiap masa. Sumber debu yang lain adalah daripada haiwan peliharaan serta daripada alam sekitar. Zarah-zarah habuk yang terapung di dalam rumah Anda mempunyai beberapa jenis charge elektrik yang boleh menyebabkan molekul habuk menarik antara satu sama lain. Apabila bilah kipas atau fan blade bergerak dengan pantas melalui udara, ia akan menggosok dan berlaga dengan molekul udara, lalu menolak angin menjauhi bilah kipas. Hal ini akan menghasilkan charge elektrik statik di sekitar hujung bilah kipas. Jadi secara ringkasnya, charge inilah yang menarik debu yang banyak melekat pada bilah-bilah kipas itu. Jadi dari sini kita boleh mendapat serba ringkas tentang jawaban mengapa kipas berhabuk walaupun berputar setiap hari.